Assalamualaikum dan salam perpaduan bersama saya Emran Azmi Rosli dalam Berita Pagi Sabah edisi Selasa 17 Januari 2023. Harga barangan keperluan di negeri ini dijamin terkawal dan bekalan mencukupi khususnya sepanjang tempoh perayaan Tahun Baharu Cina. Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Kos Sara Hidup KPDN turut memperketat pemantauan harga barangan menerusi pelaksanaan skim harga maksimum musim perayaan Tahun Baharu Cina SHMMP 2023 yang dikuatkuasakan bermula 15 hingga 29 Januari ini. Menterinya Datu James Rati berkata antara barangan terlibat adalah ayam hidup, telur ayam grade A, B dan C, ubi kentang serta daging kinzir. Beliau berkata demikian selepas melancarkan SHMMP 2023 di Kota Kinabalu. Mengulas mengenai bekalan telur ayam secara khusus, Dato' James menjelaskan bekalan ayam dan telur turut dikawal harga di bawah pelaksanaan penentuan harga maksimum ayam dan telur ayam PHMAT. Sementara itu, pengarah KPDN Georgie Abbas memaklumkan, berdasarkan statistik pemeriksaan di bawah SHMMP 2023, setakat ini 111 premis diperiksa di seluruh Sabah dan tiada kesalahan direkodkan. Mana-mana peniaga yang gagal mematuhi peraturan di bawah skim ini boleh diambil tindakan di bawah Akta Kawalan Harga dan Anti-Percatutan 2011. Beralih ke pengembangan harian COVID-19. Sabah merekodkan 8 jangkitan baharu semalam meningkat 2 kes berbanding hari sebelumnya. Menurut kenyataan Menteri Kerajaan Tempatan dan Perumahan, Datuk Seri Panglima Dr. Joakim Gunsalam, ia menjadikan jumlah kumulatif kini 406,730 kes. Seramai 16 pesakit sembuh, manakala 151 pesakit lagi sedang menerima rawatan di hospital dengan enam daripadanya memerlukan penjagaan kritikal dan dua orang lagi memerlukan alat bantuan pernafasan. Sabah kini mencatatkan 8 daerah zon hijau, 17 daerah zon kuning serta masing-masing satu -masing daerah zon jingga dan merah. Golongan muda disaran meneroka sektor pelancongan yang dilihat mampu menjana pendapatan lumayan di samping mewujudkan peluang pekerjaan kepada penduduk setempat. Idea kreatif untuk membangunkan sesebuah kawasan yang berpotensi juga wajar diketengahkan. Pembantu menteri kepada Ketua Menteri Datuk Nizam Abu Bakar Titingan berkata, inisiatif usahawan muda mencari tanah kampung yang terbiar untuk diusahakan sebagai kolam penternakan ikan air masin dan kolam pancing juga wajar dicontohi. Ia sekaligus mendorong usahawan lain untuk menceburi aktiviti perniagaan berteraskan pelancongan. Inilah uh, semangat yang kita harus puji dan juga harus menjadi contoh kepada belia-belia yang lain uh, bahawa untuk kita berjaya sebenarnya tidak ada yang mustahil kalau kita sentiasa bekerja keras dan berusaha. Beliau berkata demikian kepada media selepas merasmikan kolam penternakan ikan air masin dan kolam pancing di Membalua Fishing di Tawau. Sementara itu pengerusi Membeluah Fishing Tawau Samsudin Nurdin berharap usaha ini mendapat sokongan dan bantuan daripada Kementerian Pelancongan. Mulanya uh, saya mendapat ilham ni daripada sahabat saya lah yang daripada luar-luar uh, daerah. Ya. Uh, saya mengikut program-program pancing dan saya melihat ramai daripada pemancing-pemancing luar maupun luar negara datang mengambil bahagian. Jadi situ tercetusnya lah idea uh, membuka di area Tawau. kebetulan di area Tawau ini tidak ada kolam untuk uh, riada kan. Mengenai pemasangan lampu solar di beberapa kawasan di Dun Apas, antara lokasi yang dikenal pasti adalah kawasan berisiko tinggi berlakunya kes-kes jenayah dan kemalangan. Pada masa sama, kementerian luar bandar juga diminta bekerjasama memasang lampu di jalan-jalan kampung jalan-jalan uh, di luar bandar ini ataupun di kampung-kampung di kawasan saya untuk dipasangkan lampu-lampu uh, jalan kerana apabila saya sendiri turun uh, ke tempat ini pada waktu malam tempat-tempat dan jalan-jalan ini adalah terlalu gelap dan sudah pasti kawasan saya ini di pesisir pantai dan terdedah dengan negara-negara jiran jadi isu-isu keselamatan itu adalah satu perkara yang harus kita uh, berikan perhatian produk dan jenama Anda kurang dikenali? Mahu tingkatkan lagi hasil jualan? Serokai peluang package pengiklanan produk dan perkhidmatan Anda di Radio RTM Sabah dengan kadar harga iklan serendah RM60. Anda boleh memilih Sabah FM, Sabah BFM, Sandakan FM, Tawau FM dan Keningau FM. Untuk keterangan lanjut, hubungi kami di talian atau boleh email kami di dan kunjungi Facebook resmi kami RTM Sabah. Perniagaan Anda keutamaan kami. kemudahan infrastruktur khususnya di kawasan yang kerap dikunjungi pengunjung perlu diberi perhatian pihak kerajaan ia termasuk tagal tradisi kampung balung kokostawau yang salah satu destinasi wajib dikunjungi terutama cuti hujung minggu dan cuti persekolahan Pembantu Menteri kepada Ketua Menteri Dato' Nizam Abu Bakar Titingan menyeru pihak Majlis Perbandaran serta Kementerian Pelancongan untuk bersama-sama membantu Persatuan Komuniti Kokos Sabah menaik taraf lanskap serta kemudahan infrastruktur di kawasan ini. memang banyak yang perlu ditambah baik dari segi bekalan air, bersih, apa ini bekalan elektrik, apa ini landscape yang lebih menarik. Uh, jadi semua ini memang memerlukan uh, dana uh, ataupun kewangan uh, bagi menaik tarapkan uh, kawasan ini. Beliau ditemui pemberita selepas mengadakan lawatan ke tagal tradisi Kampung Balung Kokos di Tawau. Sementara itu, pengurusnya Rasid Madikal bersama 80 ahlinya bercadang untuk memperluaskan lagi aktiviti yang boleh dilakukan di kawasan ini, termasuklah sukan lasak Flying Fox masih lagi berharap daripada agensi-agensi kerajaan untuk membekalkan kami uh, kuasa elektrik dan uh, air bersihlah. Beroperasi sejak Ogos 2022, Tagal Tradisi ini telah menerima kehadiran lebih 10,000 pengunjung. Jawat ahli parlimen Sandakan dan Majlis Perbandaran Sandakan MPS mengadakan mesyuarat khas bagi membantu penduduk kampung Forest yang terjejas akibat fenomena air pasang besar baru-baru ini antara yang dibincangkan ialah usaha menempatkan penduduk yang tidak mempunyai tempat tinggal selepas dilanda bencana Ahli Parlimen Sandakan Vivian Wong Shery berkata, penduduk terlibat dilarang mendirikan semula rumah di kawasan terlibat demi keselamatan selain kawasan berkenaan tidak diisytihar kerajaan sebagai tanah penempatan tetap penduduk. Beliau turut menyarankan penduduk terlibat untuk mencari jalan alternatif dan tidak hanya mengharapkan bantuan semata-mata sebelum tempoh penempatan sementara di skim program perumahan rakyat PPR tamat. Kami juga tahu pintu-pintu PPR di Sandakan adalah tidak tidak cukup. Oleh itu di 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 parlimen saya selalu pun ingin a uh, fight for lebih rumah PPR supaya kami akan dapat uh, menyelesaikan masalah setinggan di kawasan Sandakan. Sebenarnya mereka bukan mau membina di sana tetapi memang rumah PPR adalah tidak cukup. Beliau ditemui dalam majlis penyerahan sumbangan Yayasan Nur Johor di Sandakan. Seramai 194 ketua isi rumah yang terjejas ditempatkan di Dewan Serbaguna SK Sungai Anip 2 Sandakan sebelum dipindahkan ke PPR Taman Batu Putih. Sementara itu, penduduk terjejas fenomena air pasang berkenaan terus mendapat perhatian pelbagai pihak di negeri ini. Yayasan Nur Jauhar YNJ turut tampil memberi sumbangan bagi meringankan beban keluarga terlibat. Bantuan disampaikan oleh penaung dan penasihat Yayasan Nur Jawhar, Toh Puan Norlidah Tansri RM Jasni. Para penerima yang ditemui RTM menzahirkan rasa syukur atas sumbangan yang diberikan YNJ. Sekurang-kurangnya sumbangan ini boleh meringankan beban semua pihak. Sangat-sangat bersyukur. Syukur Alhamdulillah. Harap pihak kerajaan menyediakan rumah untuk yang mangsa kerobohan tunggu saja apa yang dibagi sama kerjaan. Terima kasih banyak-banyaklah saja kalau buat rumah. Pak, ya tidak larat juga. Terima kasih juga di tempat kami di PPRT sementara waktu. Belum pasti lagi di mana kami disimpan. Itu saja banyak saya terima kasih juga. Kalau boleh saya minta yang mana sesuai tempat dibagi oleh kerajaan. Seramai 124 ketua isi rumah KIR menerima bantuan YNJ. Dalam majlis ini turut disampaikan sijil penghargaan kepada pelbagai agensi awam, swasta dan badan bukan kerajaan di daerah Sandakan yang terlibat membantu penduduk terjejas termasuk RTM Sandakan yang diwakili pengurus penyiaran Sandakan FM, Sugiman Rafai. Orang ramai dinasihatkan agar tidak melakukan aktiviti menjala dan memancing ikan, khususnya di kawasan yang dikhawatiri mempunyai buaya. Selain itu, langkah berjaga-jaga penting bagi menghadapi ancaman buaya berikutan kehadiran reptilia itu di kawasan tepi sungai dan pantai baru-baru ini. Menurut ahli zoologi Institut Biologi Tropika dan Pemuliharaan Universiti Malaysia Sabah (UMS), Profesor Dr Abdul Hamid Ahmad, buaya terutama buaya tembaga boleh hidup di air masin di laut dan air tawar. Kita sedang bercakap tentang sejenis haiwan yang antarabangsa. Dia boleh berada di laut lepas dan dia boleh berada di sungai-sungai, di tasik-tasik dan dia menguasai habitat air tawar dan juga habitat air masin ini bukan maksudnya kenapa dia buat begitu. Andang begitulah. Profesor Dr. Abdul Hamid ditemui pemberita RTM selepas menjadi tetamu dalam rancangan kami Bah ini di studio TV RTM Kota Kinabalu. Dalam pada itu, beliau menyambut baik tindakan Jabatan Hidupan Liar JHL Sabah menembak mati buaya liar demi kebaikan dan keselamatan orang ramai, terutama komuniti maritim yang tinggal di pulau-pulau, tepi laut dan sungai. Menurutnya, populasi buaya di Sabah semakin bertambah sejak ianya dikategorikan sebagai haiwan yang dilindungi pada awal 80-an. Baik saudara paparan tadi mengakhiri berita pagi Sabah. Saya Imran Azmi Rosli. Assalamualaikum, salam sejahtera dan salam perpaduan.